نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ وا بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونِ أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم, العظيم وأتوب إليه ما بعد جماعة yang dikasihi Allah yang saya hormati sekalian alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang menghimpunkan kita dalam himpunan orang-orang yang mencari keredaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala untuk kita menambahkan kesempatan untuk kita menambahkan amal-amal soleh kita insyaAllah izinkan saya menyambung sedikit lagi Tadabbur Surah Al-Kahfi yang Alhamdulillah telah diperkongsikan oleh Al-Fadhil Ustaz Muhammad Najib yang insya Allah akan bersama-sama dengan para jamaah sebentar lagi dalam menyampaikan khutbah Jumaat nanti. Kita masih berkisar pada kisah dua sahabat, dua jiran yang punya kebun tanaman masing-masing. Kisah ini yang merupakan kisah yang kedua daripada ataupun dalam surah al-kahfi ini jemaah. Berbanding dengan tiga kisah yang lain. Kisah Ashabul Kahfi nanti yang akan kita ambil selepas ini bila sampai ke ayatnya yaitu kisah nabi Allah Musa bersama nabi Allah Khidir dan kisah yang keempat adalah kisah Zulqarnain kisah yang kedua ini kalau kita perhatikan dia adalah kisah yang very simple berbanding dengan tiga kisah yang ada peristiwa dan kejadian Kisah masuk gua Ditidurkan oleh Allah Kisah Ashabul Kahfi Kisah pelayaran Nabi Allah Musa dalam menuntut ilmu Itu kisah yang ketiga Ataupun kisah yang keempat adalah kisah Zulkarnain Yang memberikan bantuan kepada tiga kaum yang berbeza Yang ditemui olehnya Kisah yang kedua ini adalah kisah yang banyak sebenarnya berkisar kepada perbualan. Perbualan antara dua sahabat. Dua orang yang punya kebun, yang satu diberikan oleh Allah kelebihan, harta yang lebih, pendapatan yang lebih, kebun yang lebih besar dan sebagainya. Dan satu lagi yang agak sederhana. Namun perbualan bicara ataupun dialog antara mereka tu itu antara lain yang boleh kita timba di balik kisah yang kedua ini yang mana pada Jumaat yang lalu menerusi ayat 35 yang mengesahkan sedikit dialog bicara dua sahabat ini apabila kedua-dua mereka ini masuk ke kebun milik sahabat ataupun tuan punya kebun yang lebih besar pendapatannya kebun yang lebih besar tanam-tanaman yang lebih menjadi senang cakap sahabat yang lebih kaya berbanding dengan sahabat yang seorang lagi jirannya yang seorang lagi ini apa antara lain yang sempat saya pasti disentuh oleh al-fadil ustaz Muhammad Najib minggu lalu adalah berkisar kepada ayat 35 di mana sahabat yang kaya ni yang banyak pendapatannya ini dia dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala masuk ke kebunnya wada khala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi sedangkan ia berlaku zalim terhadap dirinya sendiri Jamaah dirahmati Allah apa yang menyebabkan dia itu menjadi zalim terhadap diri sendiri konsep zalim ini kita sedia maklum dikategorikan oleh para ulama kita dalam tiga kategori. Sama ada zalim terhadap Allah, zalim terhadap diri sendiri itu yang kedua dan yang ketiganya zalim seperti umumnya kita maklum iaitu zalim terhadap makhluk Allah ataupun manusia lain. Yang kita nak sentuh adalah zalim terhadap diri sendiri. Ini kalau boleh kita alih bahasa bukan alih bahasa translation apa ke dan sebagainya kan dialog mereka ni dengan bahasa yang simple. Mereka dua orang ni masuk dalam kebun yang dimiliki oleh sahabat ataupun tuan punya kebun yang lebih besar ni. Dia mengatakan kepada kawannya kau tengok kebun aku ni. Aku tak rasa kebun aku ni. Kalau apa-apa pun berlaku, dia boleh mati ataupun dia boleh rosak, dia boleh jahanam dan aku pun boleh tak ada pendapatan. Sebab dikeranakan kebunnya ini besar. Tanam-tanamannya menjadi. Pekerja-pekerjanya ramai. Jadi maknanya kalaulah let's say tahun ini tak jadi tanam-tanaman aku, aku tak rasa aku boleh bankrupt. Aku tak rasa bisnes aku boleh terlungkup sebab aku punya income begitu besar sekali. dan kalau sebaliknya pun kalau sekiranya lah Tuhan nak menentukan income aku ni ataupun bisnes aku ni tak menjadi tapi aku dah banyak buat kebaikan tengok contohnya pekerja-pekerja ni dengan gaji yang aku berikan upah yang aku berikan kepada mereka mereka dapat memberi makan anak bini mereka maknanya sesuatu yang aku buat ni sebenarnya perbuatan yang baik kerana aku kerana bisnes aku membuatkan mereka pekerja-pekerja aku ni ada sara hidup so jemaah dirahmati Allah ini yang kita maksudkan kita nak mengalih bahasa dialog kepada bahasa bahasa dialog antara mereka berdua ni kepada bahasa yang biasa Lalu ditegur oleh kawannya. Kau jangan lupa. Ini semua adalah datangnya daripada Allah. Sebenarnya, kau kenang balik diri kau. Daripada mana asal usul kau. Kenang itu balik. Kau jangan tengok apa yang kau ada sekarang ini. Tapi kau hendaklah mengenang kembali bagaimana kau bermula dulu yang kau tak punya apa-apa. Ibarat orang yang dilahirkan seorang bayi yang dilahirkan yang tak punya apa-apa pengetahuan, kekuatan dan sebagainya. Sekiranya akulah di pihak engkau, aku tak akan kufur kepada Allah yang telah mengurniakan kepada aku. Segala nikmat kurniaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Aku tetap akan bersyukur kepadanya apa yang ia kurniakan banyak ataupun sedikit kepada aku. Ini lebih kuranglah jemaah yang dirahmati Allah, kalau kita nak ubah dialog perbualan antara mereka seperti mana yang dikhabarkan oleh Al-Quran, so kita adakan dalam bentuk dialog perbualan hari-harian antara dua sahabat ini. Jemaah dirahmati Allah. Kawannya dikatakan yang punya pendapatan yang lebih ni, kebun yang lebih besar ni, pekerja yang lebih ramai ni, dia dah mula berlaku zalim terhadap dirinya. Ingin kita perhatikan jamaah ciri-ciri orang yang zalim terhadap diri sendiri. Bila kita perhatikan apa yang dikatakan oleh tuan yang punya kebun yang besar ni, qala dia berkata, ma'azunu anta hadhihi abada. Dia berkata, aku tak fikir kebun ini akan binasa selama-lamanya. Maknanya kalau dia rosak pun aku dapat recover balik. So jamaah dirahmati Allah. Ciri orang yang berlaku zalim terhadap dirinya sendiri adalah dia menjadikan dirinya ini tidak bersyukur kepada Allah di atas kurniaan Allah. Manusia yang zalim terhadap diri sendiri kebiasaannya dia compare dia dengan orang lain. Dia bandingkan aku sihat engkau sakit. Aku kaya engkau miskin. Aku pandai engkau bodoh. Dia akan lihat perbandingan dia dengan orang lain. Dalam waktu yang sama dia lupa yang sepatutnya yang dia lihat jemaah dirahmati Allah kita ada dua bentuk hubungan hubungan yang berbentuk vertikal dan hubungan yang berbentuk horizontal hubungan yang berbentuk horizontal ni kita sesama makhluk Allah kita sesama kita kalau kita melihat dan kita compare dalam bentuk hubungan horizontal Aku begini, engkau begitu. Aku pandai, engkau bodoh. Aku kaya, engkau miskin. Aku happy, engkau sedih dan sebagainya. Kita buat bandingan. Kita akan lupa selalunya hubungan vertikal kita. Iaitu hubungan kita dengan Allah. Bila kita selalu buat bandingan. Hakikatnya adalah seorang itu sakit, seorang yang lain sihat. Sakit dan sihat adalah pemberian Allah. Kaya atau miskin? Kaya atau miskin perbandingan yang selalu kita buat. Itu hubungan horizontal kita. Tapi kita jangan lupa bahawa kaya dan miskin itu sebenarnya adalah aturan Allah. Hasil usaha yang kita buat, betul? dapat nafikan. Tetapi akhirnya adalah Allah Tuhan yang maha memberi. Allah berhak untuk memberi orang A ini umpamanya 10 ribu orang B cuma 1 ribu. Contoh. Allah yang lebih berhak. Walau macam mana usaha sekalipun. Si fulan ini dia belajar. Masya Allah pandai. Si fulan ini belajar sampai primary 6 saja paling paling o level saja yang dia ada contoh itu dia usahakan tanpa menafikan usaha kita tapi akhirnya adalah kita jangan lupa dalam kita melihat hubungan horiz apa verti apa horizontal kita kita dengan sesama kita kita jangan lupa ada di sana satu lagi hubungan iaitu hubungan vertikal kita antara kita dengan Allah subhanahu wa taala Demi untuk mengelakkan kita berlaku zalim terhadap diri kita sendiri. Sebab takut-takut bila kita selalu buat bandingan, kita tidak melihat kekurangan kita. Kita tidak melihat sesuatu yang Allah anugerahkan yang perlu dan wajib kita syukuri. Apabila kita selalu buat perbandingan. Mentelah lagi kalau perbandingan itu yang selalu kita perhatikan, yang selalu kita buat comparison ini adalah kita melihat kita kurang dia lebih. Kita sikit dia banyak. Macam inilah. Sebab itu kawannya ni dia awal lagi dia dah letak aku dah sampai ke borderline maknanya aku mesti bersyukur kepada Allah. Itu yang dia katakan. Bagi aku Aku akan bersyukur apa jua kurniaan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi itulah jamaah dirahmati Allah kalau kita perhatikan dialog yang boleh kita ambil iktibar daripada kisah ini. Insya Allah kita akan lihat pada ayat-ayat berikutnya dalam pertemuan akan datang, kesempatan yang akan datang nanti. Insya Allah. Iaitu kesudahan daripada kisah dua orang pemilik kebun yang mana akhirnya kesudahan itu menjadi sesuatu yang mendukacitakan bagi yang punya kekayaan yang lebih daripada orang yang dapat tak seberapa tapi dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih para jemaah di atas perhatian semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.